Terima kasih tuan-puan yang atas kehadiran tuan-puan ke program pembelajaran cukai untuk HRO pada pagi ini. Terlebih dahulu, saya mengucapkan tahniah kepada tuan-puan yang telah dilantik sebagai HRO bagi syarikat masing-masing. Dan saya dapat lihat di sini kehadiran bagi beberapa syarikat seperti syarikat Nestle. Bagi syarikat Nestle. Berikan tepuk guru kepada beliau. Okey, tepuk. Selamat datang, okey. Selamat datang juga kepada wakil daripada HRO daripada syarikat Irda. Tepukan. Pak beliau, terima kasih puan. Dan juga beberapa syarikat lain. Terima kasih kepada tuan-puan yang sudi meluangkan masa untuk program ini pada pagi ini. Tepukan kepada semua. Tuan-puan, program ini akan berlangsung selama 2 jam, iaitu daripada jam 10 pagi ini sehingga pukul 12.30 hari. Terdapat 3 slot, iaitu slot yang pertama adalah taklimat tanggungjawab individu, dan slot yang kedua adalah taklimat M-Filing, manakala slot yang ketiga adalah taklimat PKPS. Bagi taklimat sesi yang pertama, iaitu taklimat tanggungjawab individu, taklimat akan disampaikan oleh Puan Izzy Hadri binti Khamis. Beliau, untuk pemakluman tuan-puan, beliau telah berkhidmat di Lembaga Hasil Dalam Negeri selama 15 tahun. Beliau mempunyai pelbagai pengalaman daripada pelbagai unit, antaranya unit audit, unit pungutan, dan sekarang beliau bertugas di unit mesra pelanggan. Majlis dengan ini mempersilakan Puan Izzy Hadri untuk menyampaikan taklimat beliau. Sila berikan tepukan gemuruh kepada beliau. Tepuklah.